Vengo. Párenme, vengo. Ah, párenme, vengo. Venga, sé que párenme, pues. Para tanto ahí en la boca, tú. Y tal vez es el palaín. Bukan cucuk sini. Ini cucuk mana ini? Kita ada. Ya Allah. Ya Allah. Ini kecil sini. Ilai, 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 ilai. Buat YB takut gini, ilai, ilai. Ha, jangan mana, jangan mana. Terus jangan mana. Ni. Ilai apa? Muhammad Hamzah. Bin Muhammad Nur. Tidak, tidak. Dede. Duduk boleh, boleh, duduk boleh, boleh. Ha, duduk sini, duduk sini. Dapat saya, sini, duduk. Semua lepas. Ada lagi tu. Okay. A few minutes later. Iya kak. Betul. Iya, iya, iya. Pejamat, pejamat, pejamat. Dia mungkin pejamat tu. Saya pejamat tu sama dia. Oh, tinggi ni, tinggi ni. Kami ni, ni dia tu. Dewa, kau itu. Di dalam ni. Ayo, mari, mari.